الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد نحمده سبحانه وتعالى على كل خير ساقه إلينا وعلى كل نعمة أنعمها علينا ظاهرة وباطنة ما علمنا منها وما لم نعلم ونصلي ونسلم ونبارك ونكرم على حبيبنا وسيدنا وإمامنا وقرة أعيننا سيدنا محمد رسول الله وعلى آله الأطهار وأصحابه الأخيار ومن على منهجهم سار نسأل الله سبحانه وتعالى لنا ولكم أجمعين أن نكون ممن سار على منهاجه واتبع خطاه واقتدى به بحسن الاقتداء Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memanjangkan umur kita dan memberikan nikmatut taufik kepada kita untuk mendapat hadir alhamdulillah di dalam Masjidul Irsyad ini di dalam masa yang mulia dan tempat yang mulia dan zaman yang mulia yaitu di dalam bulan yang mulia bulan Rajabul Asab atau Rajabul Asam. Rajab adalah bulan Allah Subhanahu wa taala yang mana keistimewaan bulan Rajab ini adalah zikir istighfar, membaca istighfar banyak di dalam bulan Rajab ini yang mulia. Zikir Allah Subhanahu wa taala banyak bahagiannya, ada tahlil, ada tasbih, ada tahmid, sebagainya banyak lain-lain. Tetapi bulan Rajab ini adalah musim istighfar, musim memohon daripada Allah Subhanahu wa taala ampunan kepada dosa kita. Bulan Rajab ini musim membanyakkan baca istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Tiada boleh tinggalkan zikir-zikir yang lain, tetapi kita kena melebihkan istighfar di dalam bulan Rajab, bulan Allah Subhanahu wa taala. Ini adalah salah satu nikmat yang daripada Allah Subhanahu wa taala yang kita telah dapatkannya daripada Allah. Kerana ramai orang yang ingin dan mohon sangat mendapatkan hadir bersama kita di dalam bulan ini, tetapi tiada boleh dapatkan. Walaupun mereka lagi kecil umur daripada kita, walaupun mereka lagi lagi sihat daripada kita, tetapi Allah Subhanahu wa taala tak memberikan izin kepada mereka untuk dapat hadir bersama kita di dalam bulan Rajab ini. Ramai orang masya-Allah sihat, tetapi Allah Subhanahu wa taala sudah habiskan ajal mereka, habiskan umur mereka, tak dapat hadir di dalam tahun ini bersama kita. Kita di dalam bulan Rajab ini untuk membaca istighfar banyak, untuk mohon ampunan dosa daripada Allah Subhanahu wa taala. Ramai orang juga lagi kecil daripada kita, lagi kecil umur daripada kita, kita lagi tua dari mereka, tetapi mereka tak dapatkan seperti mana kita dapat nikmat ini yang mulia daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan nikmat yang besar juga kita dapat di dalam majlis ini, kita membaca ratib, telah habis baca ratib Imam Umar bin Abdul Rahman Al-Attas dan baca Asmaullahul Husna. Dan kita telah di majlis yang sebelum ini kita telah membahaskan sedikit tentang a'udzu billahi samii'il 'aliim minasy syaithaanir rajiim, yaitu aku berlindung dengan Allah Subhanahu wa taala yang Maha Agung daripada kejahatan asy-syaitan ar-rajim. Di dalam zikir ini adalah banyak faedah, kita sudah terangkan dan sudah isyarat kepada dia. Daripada faedah-faedahnya, barang siapa di dalam hadis Rasulullah yang membaca 3 kali a'udzu billahi samiil 'aliim minasyaitaanir rajiim dibagi dan di dibetang, maka dia akan menjadi di dalam keamanan dan berjagaan daripada Allah Subhanahu wa taala daripada fitnah syaitan. Dia takkan dapatkan gangguan lagi daripada syaitanir rajim. Tetapi kita sudah menyatakan itu perlu membuatkan syaratnya, kita tiada boleh membaca a'udzu billahi samiil 'aliim minasyaitaanir rajiim hanya daripada lidah, tetapi amalan kita, syahwat kita, nafsu kita, perkara-perkara yang lain, sifat-sifat yang lain menjadikan zikir itu
tiada mempunyai faedah. Kerana ramai orang baca istighfar. Kadang-kadang ada orang baca banyak istighfar tapi sehingga sekarang belum lagi dapat ampunan. Ramai orang baca doa banyak, minta macam-macam hajat daripada Allah Subhanahu wa taala tetapi sehingga sekarang belum lagi dapat hajatnya. Tiada dapat melihat kepada hajatnya sudah selesai daripada Allah Subhanahu wa taala. Ramai orang baca tahlil tetapi belum lagi terpecah cahaya tauhid di dalam hatinya. Cahaya la ilaha illallah. Ramai orang baca alhamdulillah. Alhamdulillah segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala ke atas segala keadaan, tapi dia masih kadang-kadang tak setuju atau tak rida sangat tentang takdir-takdir Allah Subhanahu wa taala. Ini alamat dia tak bacanya dengan cara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kerana syaitan kadang-kadang ketawa. Syaitan kadang-kadang dia gelak-gelak dan hina orang yang membaca isti'adah a'udzu billahi minasyaitanir rajim tapi dia sangat ikut syaitan. Kerana itu ada satu orang ulama dia menyatakan, jangan kau sentiasa berlindung kepada syaitanir rajim dan baca laknat kepada syaitanir rajim tapi engkau ikut dia. Dia baca laknat kepada syaitan, syaitan rajim ini Allah yal'an syaitan ini, tapi dia ikutnya di dalam perkataannya. Dia ikut syaitan dalam perbuatannya. Dia ikut syaitan di dalam i'tiqadnya. Seperti mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda di dalam hadisnya yang mulia, "Rubbatalin lil Qur'an wal Qur'an yal'anu." Rubbatalin lil Qur'an wal Qur'an yal'anu. Kadang-kadang ada orang membaca Al-Qur'an tetapi di dalam masa yang sama dia baca Al-Quran itu atau ayat atau surah itu, surat dan ayat itu baca laknat kepada orang itu. Wal'iyadu billah. Kerana apa? Kerana dia baca ya ayyuhalladzina amanu aqimus salat, dia tak salat. Ya ayyuhalladzina amanu wa atuz zakah, dia tak baca, tak menunaikan zakat. Dia baca di dalam Al-Quran jangan tibu, dia tibu. Dia baca di dalam Al-Quran jangan melakukan zina, dia lakukan zina. Baca di dalam Al-Quran jangan buat riba, dia buat riba. Jadi setiap kali dia baca ayat itu yang dilarangkan kita untuk tentang sesuatu amalan itu, dia akan mendapatkan laknat oleh Al-Quran. Sebab itu orang-orang saleh tak suka sangat laknat kepada syaitanur rajim, kerana mereka menjaga lidah mereka untuk zikir sahaja. Pernah satu orang saleh murabbi dengar anak muridnya banyak baca laknat kepada syaitan kerana dia geram sangat atau marah sangat kepada syaitan. Maka murabbinya didik kepada anak muridnya, dia menyatakan kepada dia, kalau kau baca tasbih, kau akan dapat pahala lebih baik daripada baca laknat itu. Jika kita baca laknat kepada syaitan sehingga harian 100 kali, 200 kali, berapa-berapa lama pun, tak akan dapat apa-apa faedah. Kerana dia memang sudah laknat. Dia memang laknat. Kita tak akan tambah apa-apa pun. Maka lagi bagus kita baca tasbih. Lagi bagus kita melakukan amalan yang ganggu syaitan, yang lawan syaitan, yang sedihkan hati syaitan, gembirakan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La takun mimman yal'anu syaitan fil sir fil jahri wa tuti'uhu fil sir. Ulama menyatakan jangan kau terlalu baca laknat di dalam zahir dengan lidah yang lancar kepada syaitan, tetapi di dalam rahsiamu, di dalam keadaanmu yang rahsia, engkau ikut syaitan, engkau ikut jalanan syaitan, engkau ikut ajaran syaitan rajim. Na'udhu billahi min dalik. Juga di dalam zikir yang selepas itu, selepas a'udhu billahi sami'al alim min syaitan rajim, Al-Imam Umar bin Abdul Rahman Al-Attas menulis zikir yang ketiga, iaitu أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. Tiga kali. Ini sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sentiasa kalau baca zikir atau baca doa atau bagi nasihat atau bagi faedah, kebiasaan, keadaan atau mendidik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada umatnya, sentiasa ulangkannya tiga kali supaya orang senang faham, senang hafal, senang tahu
apakah doa itu daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Apakah maksud a'udzu bi kalimatillahit tammat min syarri ma khalaq? A'udzu bi kalimatillahit tammat, saya berlindung, artinya saya berlindung dengan Allah subhanahu wa ta'ala. A'udzu bi kalimatillahit tammat, saya berlindung dengan kalimat-kalimat Allah yang sempurna daripada segala kejahatan makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Saya berlindung dengan perkataan-perkataan Allah yang sempurna daripada segala kejahatan segala makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Sebenarnya selepas Al-Imam Umar bin Abdul Rahman Al-Attas dan Rasulullah SAW ajar kita a'udhu billahi sami'il alim minasyaitanir rajim, itu berlindung juga. Tapi ada berlindung lagi. Berlindung yang pertama itu khas untuk syaitan. Saya berlindung dengan Allah yang maha agung daripada syaitan. Khas berlindung daripada syaitan kerana fitnah syaitan, waswas syaitan, gangguan syaitan memang yang paling bahaya di dunia ini. Tiada kita, wahai manusia, mempunyai satu makhluk yang memang dia musuh dengan semua sifatnya. Tiada 1% pun dia boleh jadi kawan atau rapat atau kita boleh jadi sama langsung, iaitu syaitan rajim sahaja. Orang kafir pun dia musuh jika dia jadi harbi. Jika dia tak jadi harbi, dia bukan musuh. Kita boleh kerjasama, kita boleh tinggal sama, kita boleh masuk negara mereka, masuk negara kita. Orang Islam, ini memang tak perlu kita cakap. Kita semua saudara. Kita semua ukhuwah. Kita semua bersatu, orang Islam. Walaupun kadang-kadang terpecah persatuan orang Islam atau jatuh masalah gaduh atau benci di antara orang Islam, semuanya itu daripada syaitan. Semuanya itu, tiada kecuali, semuanya itu daripada syaitan rajim. Kerana itu, kerana fitnah syaitan ini adalah fitnah yang paling bahaya, yang paling teruk, yang paling jahat, yang Allah Subhanahu Wa Taala ciptakannya sebagai ujian kepada manusia semua, kita baca berlindung khas daripada fitnah syaitan. A'udhu billahi as-sami'il alim minas syaitanir rajim. Selepas kita habis berlindung daripada fitnah syaitan, sekarang kita baca berlindung yang umum daripada segala kejahatan segala makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala yang lain-lain. Kita di dalam malam banyak melakukan kejahatan, di dalam pagi banyak melakukan kejahatan, di dunia ini banyak ada kejahatan. Kita berlindung daripada Allah subhanahu wa ta'ala daripada kejahatan manusia, kejahatan jin, kejahatan hayawan-hayawan, kejahatan manusia juga sendiri, dari kejahatan semua makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Kerana itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah berlindung daripada Allahumma na'udzubika min al-jubni wal-bukhul, daripada sifat-sifat bakhil, daripada sifat-sifat takut untuk melakukan hak. Rasulullah SAW berlindung daripada itu. Bernah Rasulullah SAW berlindung daripada hutang yang akan hinakan orang. Bernah Rasulullah SAW berlindung daripada kejahatan yang akan berlaku di dalam malam. Iaitu Allah Subhanahu wa Taala seperti Al-Mu'awadatain. Yang surah di dalam Al-Quran, Al-Mu'awadatain ini adalah Nabi SAW bersabda, barang siapa yang berlindung oleh Al-Mu'awadatain ini, dan namanya cukup, Mu'awadatain, yang mendindingkan orang atau yang menjaga orang itu, Al-Mu'awadatain. Barang siapa yang baca Al-Mu'awadatain di dalam malam atau di dalam siang, maka dia akan menjadi di dalam berjagaan Allah subhanahu wa ta'ala yang amat cukup. Oleh hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ الْفَلَقِ مِنْ شَرِّ مَا خَلَقَ وَمِنْ شَرِّ غَاسِقٍ إِذَا وَقَبَ. Allah subhanahu wa ta'ala ajar kita sentiasa berlindung daripada min syarri ma khalaq. Qul a'udhu bi rabbil falaq. Saya berlindung dengan Tuhan malam, yaitu Allah subhanahu wa ta'ala. Min syarri ma khalaq, daripada kejahatan segala makhluk-makhluk Allah subhanahu wa ta'ala. Wa min syarri ghasiqin idha waqab, dan daripada kejahatan yang akan jadi di tengah malam. Di dalam surat An-Nas, bismillahirrahmanirrahim, qul a'udhu bi rabbil nas, malikin nas, ilahin nas, min syarri alwaswasil khannas. Kalau kita nak tengok di dalam qul a'udhu bi rabbil falaq, satu kali saja
saya berlindung dengan Tuhan malam, Rabbil Falaq. Nanti terus dari sebut berlindung daripada apa? Min syarri nas. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq. Terus min syarri ma khalaq. Tapi qul a'udzu birabbin nas tak? Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, tiga kali. Saya berlindung dengan Tuhan manusia yang memiliki manusia, yang pencipta manusia. Maksud qul a'udzu tiga kali. Daripada apa? Min syarril waswasil khannas. Kerana berlindung yang kedua ini lagi bahaya, iaitu fitnatul syaitan. Sebab itu berlindung dengan tiga perkara. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas. Kalau yang sebelumnya qul a'udzu birabbil falaq, terus min syarri ma khalaq. ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد. كرانا فتنة الشيطان أدلا فتنة هي أمت بهاية دن ينبالن ترو دي دنيا إني دن إني أدلا حكمة الله كتا تيادة بولي من يتكن الله مظالمي كتا أتو الله سبحانه وتعالى تعادل أتو الله سبحانه وتعالى سبتتنيا تأملكو كان إتو تا الله سبحانه وتعالى شبتك منوسيا dan menyuruh kepada manusia, jadi hambaku, melakukan ibadah, dirikan ibadah dan tinggalkan maksiat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menciptakan satu makhluk yang ganggu maksud kita. Kita dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala ada tujuan di dalam ini, di dalam dunia ini, yaitu al-ibadah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, untuk ibadah kepada Allah. Tapi Allah Subhanahu wa taala ciptakan iblis, syaitan. Syaitan ini makhluk yang ganggu, makhluk yang jahat, makhluk yang suka rusakkan, makhluk yang suka pecahkan kebaikan di dalam dunia ini. Tapi Allah Subhanahu wa taala ciptakannya dan bagi dia ruang masa duduk sehingga hari kiamat. Apakah hikmah? Adakah Allah bukan adil? Allah yang maha adil. Itu adalah ujian. Allah Subhanahu wa taala ciptakan pun nafsu, hawa nafsu. Allah Subhanahu wa taala ciptakan syahwah di dalam diri. Semuanya ini adalah ada hikmah. Ada hikmah daripada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam dunia ini ada kebaikan, ada kejahatan. Dan kebaikan dan kejahatan itu diberang sehingga hari kiamat takkan berhenti. Orang saleh dan para anbiya dan orang yang ikut para anbiya dan mursalin Nabi Muhammad SAW, mereka sentiasa akan berperang dengan iblis dan syaitan. Kita di dalam dunia, harian di dalam salat kita gaduh dengan syaitan. Di dalam perkahwinan kita, kita gaduh dengan syaitan. Di dalam majlis zikir kita, kita gaduh dengan syaitan. Di antara saudara kita orang Islam pun, kita gaduh dengan syaitan. Macam-macam ada bergaduh dengan syaitan. Dan orang yang untung, orang yang berjaya, yang bahagia, iaitu orang yang menang, yang mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan tak ikut syaitan ar-rajim. Kerana itu kita harus baca a'udzu bi kalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Apakah itu kalimat at-tammat? Kita berlindung dengannya. Kalimat at-tammat, kalimah-kalimah Allah yang sempurna. Banyak ulama tafsirkan dia macam-macam. Ada bahagian ulama menyatakan kalimat at-tammat iaitu buku-buku Allah Subhanahu wa taala yang turun daripada langit. Semua buku-buku Allah Subhanahu wa taala itu kalimat Allah. Yang sempurna kalimat Allah Subhanahu wa taala juga bahagian ulama tafsirkannya iaitu para anbiya dan mursalin. Itu kalimat Allah. Itu kalimah-kalimah Allah. Ada bahagian ulama menyatakan kalimat-kalimat Allah, kalimah Allah iaitu semua makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang agung, yang besar seperti langit, syurga, al-arsh, al-kursi, bumi ini, semua makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang kita tahu dan yang tak tahu, itu semua adalah kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa taala. Ada bahagian ulama menyatakan juga kalimat, kerana apa? Di dalam Al-Quran banyak ayat sebut kalimat Allah. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi. Apakah itu kalimatu rabbi? Kalimat Tuhanku, kalimah-kalimah Tuhanku. Banyak di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala sebutkan kalimat. Ada banyak ulama macam mana kita tersebut tafsirkan dia. Ada bagian ulama menyatakan juga kalimat Allah iaitu kun, jadilah. Allah Subhanahu wa taala ciptakan oleh cara menyatakan kun, jadilah. Terus jadi langit. Jadilah
terus jadi bumi. Jadilah terus jadi orang Islam. Jadi terus jadi orang kafir. Jadi orang baik. Jadi orang jahat. Macam tu oleh kalimah Allah Subhanahu wa Taala, iaitu kun. Jadilah. Ini adalah maksud kalimat. A'udhu bi kalimatillah at-tammat yang sempurna. Kerana tiada di dalam pencipta Allah Subhanahu wa Taala atau kalimat-kalimat Allah Subhanahu wa Taala tiada mempunyai aib atau kekurangan. Semua kalimat daripada Allah Subhanahu wa Taala, Al-Quran, Al-Injil, At-Taurat, Az-Zabur dan Suhuf Ibrahim wa Musa dan buku-buku yang turun atas Nabi Adam dan atas Nabi Idris dan sebagainya, semuanya adalah yang sempurna, yang amat suci, yang amat sempurna, tiada di dalamnya kekurangan atau aib. Kerana itu adalah kalimatullah at-tammat. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي. رسول الله صلى الله عليه وسلم أجر كتا ذكر إني سموغا كتا مبتشانيا ستياب هاري دان ستياب مالم تيغا كالي دي باقي تيغا كالي دي مالم. فإدهنيا النبي صلى الله عليه وسلم برسبدا بارن سيابا ينبر استقامة باتشا دي باقي أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق دي أكام من جديد دالم كأمنا الله سبحانه وتعالى سهنجا بتن. Dan barang siapa yang baca daripada kejahatan semua makhluk, sebab kita baca min syarri a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, daripada kejahatan segala makhluk. Dan barang siapa yang bacanya dia betang, dia akan menjadi di dalam keamanan dan keberjagaan Allah Subhanahu wa Taala sehingga bagi. Ada satu sahabiyah namanya Khawlah bintu Hakim. Dia meriwayatkan satu hadis daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Selepas seorang lelaki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam digigit oleh haiwan yang mempunyai racun bahaya. Kemudian pergi mengadu kepada Rasulullah. Itu adalah doktor. Sahabat beriktikad. Sahabat mempunyai i'tiqad dengan Rasulullah. Bukan sahaja pergi kepada Rasulullah berniat tentang syariat sahaja. Apakah hukum salat atau tak? Kalau sakit pun pergi jumpa Rasulullah. Rasulullah saya sakit. Rasulullah saya ada demam. Rasulullah saya anak saya sakit. Rasulullah akan ubat oleh tangannya yang sangat mulia. Sahaja letak tangannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di atas siapa-siapa yang sakit, yang mempunyai penyakit walaupun bahaya, dia boleh selesaikan masalahnya. Bahkan kalau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam letakkan tangan beliau yang mulia di atas orang yang mati pun boleh hidupkan oleh izin Allah Subhanahu wa Taala. Mengadu kepada Rasulullah, ya Rasulullah, semalam saya digigit oleh haiwan yang amat bahaya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus tanya kepadanya, adakah engkau semalam baca dan haiwan itu di dalam rumahnya? Adakah engkau baca waktu masuk rumah, a'udhu bi kalimatillahi tammat min syarri ma khalaq? Tengok Allah, Nabi sallallahu alaihi wasallam tak ajar dia tak baca a'udhu billahi minasyaitanir rajim. Sebab sekarang bukan syaitan, sekarang haiwan. Jadi baca a'udhu bi kalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, untuk dapat selamat daripada kejahatan makhluk-makhluk yang lain, yang kita nampak atau yang kita tak nampak. Sebab di dalam dunia ini dan alam ini ramai makhluk, banyak makhluk yang kita tak nampak pun, bahkan mereka lagi ramai dari kita. Kerana itu agama Islam ini agama yang amat mulia dan yang amat agung. Dia ajar kita muamalah dengan makhluk yang nampak dan makhluk yang tak nampak pun. Rasulullah SAW ajar kita macam mana muamalah dengan jin, macam mana muamalah dengan haiwan-haiwan yang kita tak nampak, macam mana muamalah dengan malaikat. Tapi agama-agama yang lain ajar kita muamalah dengan zahir sahaja. Kanun-kanun manusia, nizam manusia ajar kita muamalah yang nampak sahaja. Ini satu keagungan daripada agama Islam ini. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda kepada lelaki itu, jika engkau baca zikir itu waktu masuk rumah, haiwan itu takkan bawa mazarat kepada kamu. Ada bahagian orang merasa belik atau merasa masalah. Saya di hari itu baca zikir itu tapi dapat gigit oleh haiwan. Ada bahagian orang syak. Belum lagi yakin. Dia tak faham hadis Rasulullah. Bukan maksud Rasulullah SAW. Rasulullah SAW tak kata kepadanya dia takkan gigit. Rasulullah SAW kata kepadanya dia takkan bawa madarat.
dia akan gigit. Biarkan dia akan gigit, tapi mudarat tak akan bawa. Tak akan bawa apa-apa mudarat, haiwan itu atau yang lain. Sebab itu jangan kita kurang yakin jika kita baca doa atau baca zikir, tapi kita bandang oleh pandangan kita dan kurang ilmu kita, kita bandang yani lawan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kadang-kadang kita tak faham hadis Rasulullah yang sebenar. Kemudian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di dalam hadisnya yang mulia, barang siapa yang masuk rumahnya baca a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq, maka dia tiada akan mendapatkan mudarat daripada semua kejahatan hayawan dan makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala yang dalam rumah atau yang akan masuk rumah, sehingga dia keluar daripada rumah itu. Sehingga keluar daripada rumah itu, dia tiada akan mendapatkan mudarat atau kejahatan daripada makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala, kerana berkat bacaan zikir a'udzu bikalimatillahi tammat min syarri ma khalaq. Alhamdulillah, kita dapat bacanya di dalam malam ini oleh berkat majlis Ratibul Attas ini. Tetapi kita perlu istiqamah, sebetulnya Ratibul Attas ini zikir harian, bukan zikir bulanan atau zikir mingguan. Sebetulnya kita bacanya setiap malam, kerana zikir ini semua yang ada di dalam Ratibul Attas wirid Rasulullah dan zikir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang harian bacanya. Bacanya di petang, bacanya di pagi. Ini adalah kebintinan bacaan zikir zikir Allah Subhanahu wa taala yang diajar oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita semua di dalam perlindungannya daripada fitnah syaitan, daripada fitnah-fitnah dan kejahatan segala makhluk-makhluk Allah Subhanahu wa taala, dan menjadikan kita daripada orang-orang Islam yang mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin.